Vabbè. Gira. Beh, vuole co, lancia coppi. Copi gappo. Coppi di petto. Copi ni. E se da, vabbè. Maha copi ni. Cosa Tole, no, la, si è saio, lì io l'amoro. maha. 20 ias gelah awak nak sabuh nak makan nak minum po. Saya duit lah. Kau cari kopi rumah lah. Awak ngapain ni ke kau? Kau cari rumah lah. Tak habis 20 ias rumah. Hak ni 20 ias. Oh, lo kedokuk lah. Tak apa lah saya beli diri lah. Oh, lo ngapain ni pergi kau? Oh, lo lah. Tak apa lah. Oh, lo. Ini panas siap lah. Beli kau bagi jual? Dah lagi. Awak pergi air saya mata. Aku ni juga kopi ni. Oh, lah. Tak apa lah duit saya. Mungkin duit awak. Mahal ni awak. Dia bagi kedekuk ke Allah. Laki kau doh nak. Aku pergi dah. 20 iya ni. Tak apa lah. Allah, dah tak saya duit lah awaknya. Dah saya nak minum. Okey, kau ngawak kedekuk. Oh, loh. Lagu gue lah. Aku gak. Awak minum panis siap lah. Awak minum panis. Jangan minum dah. Beh. Kak bahagian mata. Sudah saya beli. Sudah dah. Apa? Mana air saya? Ah, eh. Ya Allah, kita gaya ni. Ayah awak. Oh, lah. Ini cakap atas kereta. Air apa? Air saya lah. Air kopi saat ni. Air kopi. Ha, lah. Kau tak sibuk beli saat ni, nyo. Bukan awak beli saya. Mana saya beli kawoknya? Duit saya buat beli saya lah. Lepas tu awak wisah ya tadi. Oh, mana sabuh lah. Eh, gerai lah. Aku mungkin belilah kat aku nyainya. Oh, lo kalau minum habis. Tak ingat kau ke? Mahal kopi ni. Ada ke beli ni? Tak ada duit. Tak kira ke beli, ke beli, ke beli. Awak mungkin wisah ya tadi. Oh, lo. Lah orang nak saat ni tak beri belinya. Ambil lah. Nama-nama saya dahnya. Bukan nama apa? Tak ada duit nak beli. Gi beli ni. Tak kira lah tak kira. Gi beli buat main duit tu. Tak ada duit. Baru aku dekut. Hei, kau gari lu. Nak jogok ni? Putu hangin sungguh. Halah! Cari duit mana? Kau cari mana duit? Dalam kat bank tu boleh lah ni boleh beli dengan kak. Debbie. Haa.